Volvo. Bekas ni semua naik karat. Naik karat. Punca utama dah pernah kemalangan. Member lama dulu dia pernah kemalangan. Lepas tu dia cat layang, lepas tu dia naik karat. So kita nak cegah dia, kita semua cat lah. Hari ni pun karat habis, tapi nampak sikit mata sangat. Saya bubuh lah stiker macam ni. Tapi saya kena bubuh cat rubber paint. Okay, nanti saya tunjuk step dah sikit. Abang nak kutip lah, nak buang karat ni. Cuci sikit. Lepas tu kita semua cat. Ni dia jadi macam ni lah. Tak apa nak cantik lah. Nanti nampak huduh. Karat nama je Volvo. Nampak huduh. Okey, pertama sekali kita tutup yang ni sikit. Tutup yang ni sampai sini lah. Lepas tu hujan jadi kita tak payah buayak lah. Cuci sikit, cuci bagi elok. Mana yang keluar, bagi keluar cat tu, bagi keluar. Bagi keluar cat. Ni yang lekat-lekat ni kan. Okay lah. Sebenarnya kalau ikut pilihan boleh cabut yang ni. Cabut yang ni. Tapi klip dia tu kita tengok macam tak apa nak kemas ha. Tak takut cabut-cabut lagi. Pasang balik, cacat celot. Jadi tak elok pula. Lepas tu kita buat sebelah dulu. Sebab satu tinnya yang saya dapat stok terhad. Dapat satu tinnya. Belah ni kita biar dulu. Ingat kita nak bubuh sampai sini lah. Sekejap kita tengok keadaan cuaca. Kalau cuaca panas, nanti kita akan buat sini juga. Buat sini juga sampai sini. Untuk tim pertama ni kita nak settle daripada tengah ni sampailah sini. Sampai sini kita nak bagi hitam. Bagi hitam terus. Okey. Macam mana pun kita cuci bagi elok dulu. Lepas tu baru kita semut layang sekali. Nanti saya tunjuk. Okey guys, selepas dicuci, saya dah buka dah. Daripada tengah ni, center tengah dia, sebelah ni kita cuba. Okey, clear dah, cuci dah. Cuci macam ni lah. Yang ni je kalau cat, yang lain okey, Yang ni dah biar dia naik timbul macam suara lama tu lah. Naik kabui pula dah lekang-lekang tu lah. Orang panggil kudi. Ni dia lekang-lekang masuk ayak apa semua. Last sekali kita bubur rubber paint. Senang kalau company kita buka, cabut terus. Macam tu je lah. Bukan lori hak milik tu ya. Okay, stay tune. Okay guys, kita akan cat pakai rubber paint. Macam ni lah. Kita pakai satu tin. Tengok kita boleh guna tak. Setengah. Untuk yang ni sahaja. Dah. Yang lain cat okey. Cuma hujan nampak berlemoy. Yang hitam ni nanti kita sembok yang rubber punya. Yang untuk plastik punya. Dia naik balik lah. Okay tak? Okay, kita akan cat selapis dulu. Kita tengok apa jadi. Ini kita cat layang baru sekali. Lepas tu sekali baru kita cat sekali lagi. Bagi yang ni kering sikit. Nampak tak elok. Tu. Nanti kita bagi tebal sikit. Yang dekat karat tu kita nak tutup bang. Okay, stay tune. Okey, selepas kita biar sedikit, kita tengok dia agak kering lah. Kita akan spray sekali lagi untuk bagi elok. Tengah jalan, tepi jalan kau kita buat juga. My name came up a lot, it sounds more when I was not around.
Why you wanna move like that? Why you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? Unless you heard it from me, then you ain't heard it from me. Got it from me, all the energy extra. I'll do it for you. Old guy, old man, old school, young jam, all black, MZ, still screaming out that chain gang. Couple hits to the face. I know that I need time now, so I gotta call back my way. I'll do it for you. Why they wanna Tak tahulah nak kata macam mana. Elok ke tak elok ke. Kita tunggu tengok dia kering nanti. Bila saya sembuk angin, dia meretang habis semua. Lepas itu kita tengok keadaan macam mana tadi. Dan bawah ni nanti kita cuci dengan kimikal. Okey, dah selesai dah. Kita cuba sedaya upaya. InsyaAllah jadi kot. InsyaAllah jadi kot. Semua bekas tu tak boleh hilang. Kalau ni dah settle, kita pun tunjuk sikit. Okey dah. Tadi ada banyak biji kat sini. Ni pintu-pintu ni. Taruh chemical ni, nanti tunjuk balik. Okey lah. Lepas tu kita buang solotik ni lah. Buang solotik ni. Settle. Tapi tu lah agak tak baik elok. Kena cabut dengan hati-hati. Kalau tidak dia terkopek jadi macam ni. Nanti kita kutip balik. So kita tarik slow-slow lah. Kat dalam-dalam dah tu. Okey. Inilah hasil dia. Nampaklah cun sikit. Cuma hak yang hitam tu nanti kita kutip. Kita spray balik. Yang ni takut sekali laju sekali. Haru biru sekali kita sembuak sikit bagi dia cantum balik. Okey guys, itu je projek DIY saya. Hanya tepi jalan. Ni kita nak masuk isi barang. Berada belakang basuh bas pula. Biasa Singapura macam tu lah. Nampak smart sikit tau. Boleh lah. Set merah ni bawah terlucut. Jangan tanya lah. Bawah dia terlucut. Lepas tu kita ambil yang mana ada lah. 300 setengah cermin ni. Hak dalam dia tu terlucut. Saya pun tak tahu nak buat macam mana. Kalau nak ni kena tukar seketui. Okay guys, ini selepas dia kering dan selepas saya touch up sikit. Tadi ada yang tak kena. Tapi bila jauh nampak semak lah. Bila kita ke depan sikit, nampak lah bekas-bekas dia. Betul tak? Okay, sekadar tu je. Nanti saya buat bagi elok balik. Kutip bagi hitam elok balik. Nanti saya buat konten lain. Sekian, jangan lupa like, comment and share. Subscribe satu guys. Thank you guys.